Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Adasyu. Hari ni abang nak tunjukkan ni pokok durian musangking. Abang dah kahwin dah dia. Dia asal batang ni pokok daripada biji benih. Lepas tu atas ni, bahagian atas ni abang ambil pokok musangking daripada pokok yang abang ada lah. So orang panggil juga benda ni kawin sanding, ataupun ada juga orang panggil cantum tunas. So hari ni abang akan tunjukkan kat korang cara abang buat kawin sanding pokok durian. Pokok ni sekarang dah berusia 6 bulan dari tarikh abang kahwin tu lah. Dia dah besar dah hidup, dah elok hidup ni. Okey, so berjaya lah. So kalau korang nak tengok macam mana membuat, jom kita tengok video ni. Ini proses nak nak kacuk. Yang tanam ni durian musangking. Lepas tu yang dalam polybag tu anak benih daripada biji lah. So abang nak buang dia punya kulit sikit ni, lepas tu sambung dengan musangking ni. Nanti dia akan sembuh. Nanti kita kerak lah yang asal ni. Batang yang asal tu daripada benih biji, biasanya tak berapa menjadi lah. So abang kira kahwin lah, kahwin pokok dengan musangking. Dalam 3 bulan lagi kita boleh tengok lah hasil dia. Okey, sekejap lagi nanti abang tunjukkan lepas abang bersiap tu. Okey, kita buang kulit batang daripada biji benih yang naik dengan biji tu. Lepas tu kita kita buang kulit yang musangking. Kemudian kita macam ni lah. Sekejap lagi abang tunjuk. Okey, sekarang dah siap dah. Kita lekatkan kulit ni. Okey, kita menggunakan ni tip yang memang untuk pokok lah. Dia macam plastik wrap gitu. Bila kita ikat ketat-ketat ni, dia tak masuk air lah. Okey, nanti kita tunggulah 3 bulan nanti tengok macam mana pokok ni. So sekarang ni yang dalam polybag ni pokok yang tanam dengan biji. So lepas ni kalau jadi maknanya abang ada 2 lah pokok durian musangking. Sekarang ni 1 je. Okey, alright. Okey, sekarang ni dah 2 bulan. Pokok ni dah 2 bulan dah. Kita dah kahwin dia dah 2 bulan dah. So tengok kat dia punya ni dah macam sembuh dah tu. Okey, kena tunggu sebulan lagi lah. Nanti sebulan lagi kita boleh potong lah bahagian yang ni kita potong. Kira anak biji tu, dia punya dahan tu kita potong jugalah. Lepas tu kita potong bahagian dahan ni, dahan kecil ni, yang musangking. So lepas ni akan jadi 2 lah pokok musangking. Macam tu je lah cara nak kahwin. Sekarang ni dah 2 bulan lebih.
Nampak dah sembuh tu, dia punya tempat yang kita buang kulit tu dah sembuh. So biasanya 3 bulan lah baru kita potong. Okay. Nampak macam dah sembuh tu. Nampak macam dah sembuh dah. Okay. Okay guys. So sekarang ini pokok abang dah cukup 3 bulan. Hari ni 17 hari bulan 3. Abang kahwin hari tu, abang buat ni 17 bulan 12. So dah 3 bulan dah. So abang nak potong lah bahagian yang dahan daripada pokok asal, nak potong. Lepas tu kita tanam. Okay. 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 Ni tengok ni, dia dah sembuh dah ni. Okay, dah sembuh dah. So kita potong lah bahagian ni. Kita potong, kita ambil dia punya dahan ni. So dahan asal dia ni, pokok asal ni kita buang juga. So dah jadi pokok musangking lah. Dua-dua jadi musangking. Asal ini anak biji. Daun dia lain kan. Tu. Yang ni musangking. Ini pokok biji lah, tak tahulah durian apa. So kita nak buang lah yang ni. Kita nak ambil dahan yang ni, dahan yang pokok musangking. Okay. Okay, so sekarang kita nak potong lah. So kita potong lah bahagian ni. Okay, dah potong dah. So kalau kita angkat ni, dia jadi macam ni. Okay, dia jadi macam ni. Dia jadi 2 cabang tu. Okay, so kita nak potong lah pokok yang asal ni. Okay, so kita potong sekarang lah. Okay, dah. Kalau tengok tak? Sekejap nampak? So kalian tengok. So berjayalah kita punya pokok musangking. Senang je nak buat dia, cuma kena tunggu 3 bulan. Okay. Yang asal ni kita dah buang dah. Yang asal kita dah buang. Tak gunalah yang ni. Okay, sekejap lagi kita nak tanam. Okay. Okay guys, sekarang lubang dah gali. So kita nak tanam lah. So petua nak tanam pokok durian ni, jangan dalam tau. Jangan, tanah tu jangan tertimbus batang dia ni. Kalau tak dia akan mati. Pokok durian dia sensitif sikit. Okay. Okay, kita buang polybag ni.
Okey. Okey, dah siap. Tanam. Okey, kita tanamlah. Okey. Siap dah ni. Kita letak baja dulu. Ni kita ikat dulu dia punya apa ni, plastik dia ni kat sini yang kita potong tadi tu. Tak nak bagi dia mati. So tak baja lah. Okey guys, pokok dah tanam dah. Kita tengok dalam 2-3 hari lagi, kalau dia tak layu tu, hidup lah tu. Okey, so ini yang pokok yang baru abang kahwin tu. Yang tu pokok asal. Okey, alright. So kita tengok 2-3 hari lagi lah. Kalau nampak layu tu tak jadi tu, mati tu. Kalau dia nampak okey, elok je, jadilah tu. Okey, alright. Okey guys, so inilah hasil teknik kahwin sanding yang abang buat tu. Okey, sekarang dah berusia 6 bulan. Dia dah besar dah elok dah. Abang pun dah letak rumput kapek ni. Ambil masa lama ni nak jadi macam ni. 6 bulan menunggu. Sebelum tu 3 bulan untuk dia sembuh. Inilah hasil dia. So korang boleh tengok video ni sampai habis, lepas tu buat sendirilah. Untunglah kalau korang dah ada satu anak benih musang king. Korang tanam je biji benih, biji durian tu. Korang tanam je biji, lepas tu korang ambil dia punya batang tu, korang kahwin sanding dengan pokok yang sedia ada. Lepas ni pun abang akan ambil dia punya dahan ni untuk buat pokok lain pula. Okey. Okey, terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa subscribe channel Adasyuk. Okey.